Mwani dele, kwa za mari, 1, 2, 3 ne. Mwani dele, 1, 2, 3. Did you do it? My sister, you ready? Mario. Udah Mario. Udah nebu no, no cici ni ya. Nebu cici ni ya. Bu cici deh. Malah tahu mnyo deh. Tahu dah mnyo. Tahu dah dia. Tahu dah mnyo, tahu dah nebu buat jenis coklat. Jani, jani. Jani, jani. Chichi mo, chichi mo. Chichi, that would have you. Chichi, Rock paper scissors. Who the winner? Yeah. Mana bunda? My rock paper scissors, buda. Rock paper scissors again. Rock paper scissors. Chichi do. Mama, chichi. Mama. Chichi. Ella, tanya lagi. Buda, de chichi lo kalau waklo. Chichi. Chichi. Chichi, good job. Chichi,